Assalamualaikum, jumpa lagi. Hari ini saya ada 2 ekor ikan kayu. Ikan kayu ni dia seolah-olah serupa dengan ikan tongkol, tapi ikan tongkol mempunyai daging yang lebih lembut. Ya, saya gunakan 2 ekor ikan kayu. Satu ikat pucuk paku, ada setengah tempat panggil pakis. Santan segera 200 ml. Sebatang serai, 2 biji cili merah dan 5 biji cili api merah. 4 biji bawang merah. Sekeping asam gelugur atau asam keping. Sedikit garam atau secukupnya. 1 inci kunyit hidup. Kalau tak ada, boleh guna kunyit serbuk. 5 ulas bawang putih. Halia sebesar ibu jari atau 1 inci. Ini sahaja bahan-bahan untuk menu hari ini. Gulai ikan kayu pucuk paku. Bahan-bahan ni akan saya kisar ataupun kalau rajin bolehlah ditumbuk. Bawang merah, bawang putih, halia, kunyit hidup dan cili. Serai saya telah ketuk. Masukkan kesemua bahan yang nak dikisar ke dalam blender. Kisarlah sehingga lumat. Apabila siap dikisar, masukkan bahan-bahan kisaran tadi ke dalam kuali ataupun periuk. Masukkan serai yang telah diketuk. Tunggu sehingga mendidih. Apabila kuah ni dah mendidih, bolehlah dimasukkan ke semua ikan yang telah kita siang atau bersihkan tadi. Sekarang masukkan asam keping. Tambahkan pula santan segera. Kacau ataupun aduk kuah ini perlahan-lahan untuk mengelakkan ikan daripada hancur. Tunggu sehingga kuah ini mendidih sekali lagi, kemudian bolehlah dimasukkan sayur pucuk paku. Masak sehingga pucuk paku menjadi lembut ataupun layu.
Sekarang jangan lupa masukkan sedikit garam atau secukup rasa. Gaul ataupun aduk gulai ini perlahan-lahan. Sekarang pucuk paku dah pun menjadi lembut. Gulai pun dah masak. Setakat ini dulu video masakan pada kali ini. Terima kasih kepada semua penonton yang sudi menonton video masakan kali ini, iaitu gulai ikan kayu pucuk paku. Resepi yang mudah, senang untuk diikuti. Bahan-bahan yang digunakan pun mudah didapati. Gulai ikan kayu pucuk paku ini sungguh enak disajikan bersama nasi putih. Ia boleh menyebabkan kita menambah nasi untuk makan lebih lagi. Terima kasih semua kerana sudi hadir di video kali ini. Jumpa lagi.